nak join. Ah, kejap kamu Siap. main eh. Farid saya, kamu kena masuklah Farid dalam Discord. Bagi kita tak tahu. 012 dah ke? Aku punya Mia ni. Dah Kemal? Pati, saya nak join Pati. Raja cepat. Ya. Yeah. Saya nak join. Sama. Raja coklat. Genji, siapa nak ambil kamu kalau kamu masih coklat? Dia mau macam macam batik. Ha? Rehatkan dia selama sebulan. Saya nak gana. Nombor telefon batik. 012. Atas 399. Eh, live access remove kot. Eh, ada remove you can live. Oi, remove cok. Mampus. Ha? Lah, kena ban cok. Ah, ada bocil report. Ah. Korang sebut perkataan tu lah cok. Habis-habis dia cakap punya botol. Ha ah, tak boleh cok. Dia tak cakap pakcik. Ah, bayar balik. Korang ni tengok habis lah pakcik. Habis pakcik. Ah, semua orang takut, semua orang takut. Ah. Eh, korang tak disebut perkataan-perkataan mencarut jok, dia trace jok. Semua orang takut. Semua orang takut. Ah, malah nak main lah. Nampak ni, nampak ni tengok ni. Nampak? Siapa yang mencarut tadi? Nabil. Dia tak boleh perkataan-perkataan yang mana ni, nampak? Account remove. Takut. Ah, tak boleh jok. Macam mana tu Haji nak buat live lagi? Ekor kedua kan ada? Dua pun korang semua carut je. Dua tak ada. Dua ekor pertama. Dua ekor pun kena. Dua-dua ekor kena. Korang lah mencarut je dah. Haji nak tidur. Malah aku lah. Haji kena buat rule lah. Tak menyanyi ikan itu. Betul, kena buat rule. Siapa mencarut je, kita mute dia. Nabil pakcik, dia tu, dia tadi cakap main botol, main botol. Ni Nabil. Habis-habis. Dah kena ni. Nampak tak access remove? Aduh, macam mana rasa. Jok? Nak makan aiskrim ketok lah. Ya Allah. Korang habis lah korang dah pakcik tak boleh nak buat live dah. Siap pakcik. Tak kerja. Tak kerja ke? Habis lah ni. Habis lah ni. Nabil. Band dah sebulan. Aduh, siapa Jok? Go. Nanyo, dah, dah tak boleh masuk dah. Ni pakcik tunjuk ni kat korang. Korang dapat tengok tak? SS limo nampak tak? Last itu. Bahaya lah dia, dia trace ni eh, dia trace. Dia trace ni eh. Aku tak mati pun. Mana tak tahu. Dia trace perkataan-perkataan yang tak elok, dia trace terus dia remove eh. Yo. Tak ada sensitif tu. Maaf lah. Ini. Pakcik rasa kan? Pakcik rasa pakcik tak boleh lagi buka Discord masa live lah. Bahaya lah. Saya rasa budak tadi pakcik. Budak mana? Saya rasa ni Amir. Cok, kena ban lah cok. Pakcik lah. Pakcik. Dukan, Azan. Banyak tu. Siap pakcik. Oh, rasa terkena. Macam mana? Macam nak buat? Okay, siapa yang cakap tak ada tak elok lepas ni korang bagi tahu pakcik mute kan eh? Okay, Nabil. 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 Tapi pakcik akan dengar. Pakcik tak nak warning dia tau. Pakcik terus mute. Tapi dia macam kalau dia cakap-cakap tak dengar tu maksudnya faham-faham je lah. Ya, kebet. Saya
macam-macam. Ah, semua orang dia semua kata punya cakap lah. Itu lah, kau cakap boleh tapi jangan mencacarut. Mencacarut habis kena ban. Jangan macam pula tu. Identity kamu nyanyi ni. Eh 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 eh. Nah pula. Fagamin, terima kasih telah pakcik Sherry. Rasa ni Supreme ni, Supreme. Ay, Supreme pula kena. Supreme je. Kesian Supreme. Di sini nak saya keluar ke sini. Aduh. Bukan Tekano lah. Lu lagi ni. Mana boleh nak hit macam tu je. Flicker mukulut. Pakcik buka akaun lain tau ni. Hai. Ni akaun pakcik gaming. Pakcik sayang akaun ni eh. Kalau akaun ni kena, ni akaun ni ada 5,000 orang. Kalau akaun ni pakcik dengar ada orang mencacarut pakcik ban eh. Minta maaf banyak. Saya cakap ban. Orang cakap yang elok-elok lah. Ajar cakap benda yang tak senonoh. Astaghfirullahaladzim. Dia tak boleh, dia perkataan-perkataan yang sensitif tu. Perkataan untuk mencarut tu, dia dah ada perkataan dia tu. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Subhanallah. Rasanya nombor-nombor ni pun tak boleh bayangkan. Dia ingat orang nombor telefon kan. Kena buang. Oh, tak ada. Alhamdulillah, ya Allah. Pak orang kat atas memang tak relax lah. Pakcik nak nombor telefon, Pakcik. Ha? Nombor telefon. Ah, nombor telefon pun tak boleh sebut sebab bahaya. Sebab dia nombor telefon tak disebut. Kamu nak nombor telefon, kamu pergi dekat pakcik punya Telegram. Kat situ ada nombor telefon pakcik. Okay. Yeah. Astaghfirullahaladzim. Alhamdulillah. Surya, waalaikumsalam. Macam mana pakcik nak kena cik jap? Lagi si. Kenapa kamu arasi? Coklat saja. Lambat pakcik. Apa ni? Mancung tadi dah kena ban. Anjela. Ya, baju nak mancung bawa penting. Kenapa kena ban? Habis pula saya. Saya coklat. Ha? Itulah. Coklat ya. Tak tahu. Coklat ni salah. Belum bagi apa? Betul. Memang salah. Jangan sebut yang tak elok. Yang tak elok, pakcik mute. Tak apa nak bergaduh-gaduh ni atas dekat room lain eh. Tengok. Perkataan BODOH pun tak boleh sebut lah. Habis baik. Kalau saya nak mencara pun saya aja. Hello, korang okey tak tu? Mereka dengar hati dan mereka kata dah ada. Alah, Mancung datang dah. Tak boleh ni kan, Mancung. Aduh. Orang ramai tak nampak lah. Aduh, Mancung. Tak nampak yang ni. Berapa nak datang ni? Pakcik kena datang. Mana pakcik? Pakcik ada anak. Mancung. Hari Ahad tak ada tau. Nak datang mana Mancung? Sedap ni Mancung. Mancung. Ada lagi ke? Apa? Ada lagi ke makanan banyak ni? Oh, beci. Eh, takkanlah. Iris tak ada tau. Apa dia? Iris tak ada. Yang ni Iris tak masuk. Oh, tak apalah kamu. Kamu kenapa masa, kamu tak ada? Masa hari yang kamu ada, ya? Ya, kalau saya ada free, saya masuklah sebab... Mana kamu pergi? Mana kamu pergi? Pergi kedai beli. Okey, boleh. Eh, kenapa ada dua orang je, Cok? Yang masuk? Tak okey. Tak apa, pakcik. Kedai beli tepung. Mancung dengan Dek. Dek Man je ada. Pakcik, dia tak tahu, kan? Eh,
Ini. Baru Risturu masuk join. Contohnya kena pakcik dia punya tu. Ada something wrong ke dekat dalam TikTok ni? Kalau pantin je pergi kedai. Pakcik live kat mana? Dekat pakcik gaming. Haa, itulah Riz. Tak, apa masalah dia? Saya macam boleh. Mancung, takkanlah dia tak boleh makan mancung banyak-banyak ni. Idi. Ih, sedapnya Kal, ada sate semua Kal. Ya Allah. Kenapa mancung? Ada celebration kat ofis mancung. Mancung sedapnya ada di mancung. Ada apple ke ada jambu tu? Ui, baik tu. Ye. Ada durian. Ada pantun. Ye. Okey, kedai boleh ketah, boleh ketah. Masalah. Kalau pantun je, pergi kedai. Kalau pantun je, pergi kedai. Memang semua benda tadi kat kedai. Ya, kedai mau beli sayur. Sayur tak ada. Kaki kodong mengesot-ngesot. Kenapa aku berjalan esok-esok? Kalau Mia berada sangat tu, kenapa? Tak kenapa yang itu sikit je CPU 66. CPU sistem 66. Apa masalah dia? Macam dia tak ada, dia tak ada buka kepada orang luar. Dia ni sebab Amin. Ada Ami. Salah. Hai. Lah, aku kena kira apa ni lah nyanyo. Tak apa. Pakcik tengok jap. Kalau tak ada orang lain masuk, pakcik try. Pakcik tengok jap. Pakcik, saya punya Snapdragon 700 dah kira okey pakcik. Apa yang 700? Sebelum ni Snapdragon. Snapdragon? Okey. Snapdragon phone. Okey. Chipset dia. Chipset tu sama dengan Snapdragon. Aku tepuk sekarang. Tak baik. Aduh, malam-malam kena gastrik. Saya dah lost script. Assalamualaikum pakcik. Sekejap pakcik. Pakcik nak cuba buka yang lain je. Pakcik bateri sekarang skill 1 dia boleh imun. Boleh imun stun. Imun? Kalau imun. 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 Immune eh? Imut. Ini nyanyo? Kenshin akan invite. Kenshin main lagi. Main.
Okey, kejap. Sebelum tu pakcik ni jap. Okey, korang sebelum korang pergi mana-mana, korang tolonglah pakcik dulu. Pakcik ni confused pakcik punya TikTok pakcik ni. Ni macam apa sih? Macam kena sikit dekat lah. Ni. Pakcik apa? Pakcik mula-mula pakcik kan. Mula laptop. Kan. Ah. Kamulah. Kamu tu yang mencarut tadi kan. Pakcik, saya dah bagi. Cuba je. Kata saya pukul dia je. Saya pukul dia je. Hello man. Boleh lah. Itu sunyi. Kena apa? Apa benda kamu mengonyeng-onyeng ni? Aku cakap benda-benda. Rekam tak boleh-boleh. Tak ada view, tak masuk. Lah. Pakcik. Lima kot. Pakcik dekat TikTok pakcik pun tak ada ni. Saya dah masuk dari tadi tapi tak ada. Itulah saya dia. Saya masuk Facebook tu. Saya masuk Facebook, saya like lepas tu saya ni. Boleh share. Serius lah montun ni. Apa kalau montun ni. Pakcik tengah buat apa? Pakcik tengok, ada orang kejap saya. Dia kata AAG. Angin, Dino. Okay, creators. Okay, sekejap korang. Semua korang pergi masuk dekat dalam TikTok sekejap. Tolong pakcik nak tengok siapa yang masuk, nama dia je pakcik invite. Okay. Mana live pakcik? Pakcik gaming. Saya nak masuk. Tak ada pakcik. Apa pakcik? Pakcik gaming. Ada bendera Malaysia. Apa? Ada gambar gaming. Bendera Malaysia. Saya dah masuk. Pakcik. Masuk. Pakcik gaming ke pakcik Angela pakcik? Pakcik gaming. Pakcik Angela. Oh, anda kata ni. Pakcik gaming pakcik Angela. Pakcik gaming. Pakcik gaming. Pakcik gaming. Hai, ada pun tak ada. Ya Allah. Betapa tingginya tak ada. Pakcik gaming. 10-3 tingginya tak ada sebarang pakcik, ya Allah. Pakcik gaming. Lima kali je lah pakcik gaming. Ada je tu. Tak ada. Tak ada lah. Pakcik gaming. Pakcik gaming S1 stand. Pakcik kita ada dua. Ada kita pakcik Angel 1, pakcik Angel 2 semua tak on. Ya ilah, pakcik gaming. Ya dah pakcik. Dia juga. Pakcik bang nama ini. Semua ada lah cok.